Alright, assalamualaikum, salam sejahtera guys. Selamat pagi, bismillahirrahmanirrahim. Selamat datang ke channel YouTube Faizal Kafli. Baik, hari ni kita ada sebiji azar. Okay, so dia akan buat dia punya pemasangan disc brake belakang. Lepas tu dia akan tukar hose, radiator dan juga pasang fog lamp LED. Alright. Jadi sekarang ni dia dah pakai radiator double layer ni. Ini bukan double layer ni, tiga layer guys. Okay, lepas tu dia punya pakai hose ni. Hose ni macam dah kembang lah. Sebab tu kulu yang terbocor. Kita akan tukar sekali dengan hose ni. Lepas tu fog lamp. Fog lamp yang jenis biasa punya. Ke mentol. Kita akan masuk fog lamp yang jenis LED. Jadi yang di depan ni dia dah pasang. Itu hari servo brake dah upgrade. Disc brake depan dah pasang. So dia akan pasang disc belakang pula. Okay, so yang ni disc belakang dia daripada model Honda, model Toyota 11 inci. Disc dah siap spray, dah siap servis. Repair kit baru. Lepas tu backpack pun baru. Okay, kita akan tukar semua sekali. Alright, jom. Alright guys, so kita dah masuk dia punya disc brake. Okay, tinggal masuk ke lipo saja. Kita dah adjust dia punya parking brake semualah. So cun-cun guys. Okay, lepas tu kita masuk ke lipo dia. So belah sini pun sama, dah settle, dah adjust parking brake. Tinggal masuk ke lipo. Lepas tu sehari kita akan tukar dia punya ni bumper punya clip ni kan. So, dengan radiator hose sekali lah semua. Ni apa? Oh, fog lamp. Ni fog lamp ni lah. Fog lamp LED yang kita akan pasang dekat azar ni. Memang terang guys. So kita akan buka dia punya radiator hose ni. Okay, kotak angin pun kita dah pasang dia punya bush. Ni servo lah, dia dah upgrade. Dia dah upgrade servo dulu. Lepas tu kita tengok lah mana-mana yang pecah. Hose pun pecah, kita akan ganti lah. Alright, so kita dah buka dia punya radiator hose. Okay, lepas tu kita cuci-cuci sikit bekas-bekas gam. Hose pun dah kembang ni. Betul lah. Lepas tu kita cuci sikit ni. Settle lah. Ni hose dia. Okay. Tengok dah kembang. Besar pun besar hose ni. Klik pakai hot baru je. Klik pakai hot baru lah. Ada baru hose ni. Tengok. Pakai yang baru lah. Tanah. Alright, so kita dah siap pasang disc belakang. Okay, cun guys. Yang ni Mami Gold. Color Mami Gold. Alright. So belah sini pun sama, dah settle. Okay, cun guys. So tinggal nak bleeding lah. Dah bleeding ni, settle lah. Jadi kita masuk hose yang bawah dulu sebelum kita pasang fan cover. Hose oil cooler pun kita dah tukar lain. Sebab hose dia panjang, lembek. Kita tukar lain. Okay, alright. So kita dah pasang dia punya radiator hose. Semua cun complete. Lepas tu semua dah ikat, kotak angin semua dah masuk. Ni pun semua kita dah cuci-cuci balik bekas-bekas yang leaking tu. Alright. Jadi kita masuk bateri lah.
dan test start. Okay, cun. Okay, so kita dah siap bleeding tayar belakang. Bleeding di sebelah belakang. Alright. Lepas tu kita masuk coolant. Okay. Dia agak lambat sikit lah sebab radiator dia tebal. Tebal gila. Lambat sikit nak sejuk. Kalau tengok itu bubble lah, dia nampak bubble. Maksudnya dalam sistem tu ada angin lah. Dia kena bubble tu hilang dulu kan. Bau cun. Bau kipas tu akan pusing. Termostat akan buka, kipas tu akan pusing. Jadi sementara tu kita tunggu dulu lah. Tunggu semua kipas dah pusing, dah cun-cun semua, baru kita cabut lah dia punya ni. Alright, so kita buat dia punya wiring untuk fog lamp dia. Soket ni kita sambung, lepas tu tambah satu lagi soket untuk low wire lampu kecil dengan lampu signal. Okay, so lampu kecil ni kita ambil dari sini, lampu signal daripada soket belakang ni lah. Lepas tu belah sini pun sama juga soket untuk dia punya ring fog lamp tu. Okey, ni untuk fog lamp, ni untuk ring dia, dua wire. Tu fog lamp ni kita dah pasang, yang besi asal ni kita buang. Kita pakai, kita ambil dia punya tapak ni. Tapak ni lepas tu kita tebuk lah. Fog lamp baru tu kita tebuk screw taping ni. Alright. Lepas tu wire dia macam ni lah. Dia sambung buat soket. Senang. Nak buka bumper ke, pasang bumper ke senang. Belah sini pun sama juga. Okay, so kita pasang bumper. Okay, alright. So kita dah siap pasang fog lamp LED. Alright. Okay, cun guys. Alright, so kita dah siap pasang display belakang, fog lamp dan juga radiator hose. Alright, jom kita review dulu. Alright, so jangan lupa like, share and comment di YouTube Faizal Kafi channel. Kita jumpa lagi di next episode. Assalamualaikum. Bye bye. Oh, mantap sih.